Ya. Assalamualaikum and hello guys. Sebelum ni, waktu aku buat video berkenaan masalah-masalah masyarakat dekat Jepun, macam masalah karoshi, masalah kodokushi, mesti ada orang yang komen minta aku buat video berkenaan hikikomori juga. Jadi baru-baru ni aku adalah mencari beberapa artikel berkenaan masalah hikikomori ni yang banyak berlaku di Jepun. Definisi hikikomori ni adalah mereka yang berkurung di dalam rumah selama 6 bulan ataupun lebih, dan dalam tempoh masa ni mereka tak bersekolah, mereka tak bekerja, mereka cuma berkurung dalam rumah, ataupun sekiranya mereka keluar sekalipun hanyalah untuk tempoh masa yang sekejap untuk membeli barangan keperluan. Sebelum aku baca dengan lebih mendalam berkenaan masalah hikikomori ni, aku ada satu persepsi yang hikikomori ni banyak berlaku dalam kalangan anak muda yang mungkin ketagih main game ataupun internet. Tapi sebenarnya persepsi aku tu salah, sebab majoriti orang yang mengalami masalah hikikomori ni bukanlah orang muda, tapi mereka yang dah berusia 40 tahun ke atas. これまでは若者特有の問題とされてきたんですけれども、実は40代以上が数多くいることは以前から指摘されていたことで、 Pada akhir tahun 2018, kerajaan Jepun ada buat satu soal selidik berkaitan dengan masalah hikikomori ni, dan dianggarkan sekarang ada lebih daripada 1 juta orang rakyat Jepun yang mengalami masalah hikikomori, dan lebih daripada 610,000 orang adalah mereka yang berusia 40 tahun ke atas. Berkenaan tempoh mereka berkurung pula, walaupun tempoh minimum seseorang tu dikenali sebagai hikikomori adalah selama 6 bulan, 50% daripada mereka yang mengalami masalah hikikomori ni mengatakan mereka dah pun berkurung selama lebih daripada 7 tahun, dan 6% daripada golongan ni mengatakan mereka dah pun berkurung selama lebih daripada 30 tahun. Jadi ada banyak punca yang menyebabkan mengapa seseorang tu terlibat dengan masalah hikikomori ni. Tapi antara punca yang sering kita dengar adalah kerana kemurungan, tak dapat bergaul dengan baik di tempat kerja ataupun di sekolah, kerana dibuli, mereka gagal dalam ujian untuk masuk ke universiti, kerana urusan Shushoku Katsudo ataupun urusan mencari kerja tak berjalan dengan baik, dan juga kerana mereka dibuang kerja. Di Jepun ni sebenarnya ada je pihak yang cuba menawarkan bantuan kepada orang yang mengalami masalah hikikomori ni. Contohnya mereka boleh dapatkan sesi kaunseling di hospital, ataupun ada juga pihak yang menyediakan satu ruang untuk hikikomori ni berkumpul dan luahkan perasaan masing-masing. Kerana 40% daripada golongan yang mengalami masalah hikikomori ni mengatakan mereka tak ada tempat untuk luahkan perasaan. Jadi bila mereka tak mendapat bantuan-bantuan seperti ni, masalah mereka tadi berpanjangan daripada berkurung selama berbulan-bulan sehinggalah menjadi bertahun-tahun lamanya. Jadi biasanya orang yang mengalami masalah hikikomori ni, mereka tinggal dengan ibu bapa mereka sampailah mereka dah dewasa ataupun sampai mereka dah tua. Ada kes di mana seseorang tu dah berusia 60 tahun tapi dia masih lagi tinggal dengan ibu bapa dia yang dah berusia 90 tahun. Jadi keadaan ni agak bermasalah sebab ibu bapa mereka ni terpaksa bekerja sehingga ke hari tua, dan bila dah terpaksa bekerja hingga ke hari tua ni, mereka senang jatuh sakit dan meninggal dunia. Bila mereka meninggal dunia, mereka meninggalkan anak yang mengalami masalah hikikomori ni, di mana dia hidup keseorangan dan tak ada kerja. Jadi dia hanyalah bergantung hidup kepada duit pencen ibu bapa semata-mata. Jadi keadaan ni menyebabkan mereka kekurangan duit untuk meneruskan hidup dalam cara yang sihat. Ada kes di mana seorang lelaki ni mengatakan dia hanya meneruskan hidup dengan makan 2 keping roti setiap hari. Jadi bila mereka tak ada makanan yang berkhasiat, tak ada makanan berseimbang, dan mereka tinggal seorang diri macam ni, keadaan ni menyebabkan risiko untuk mereka mati keseorangan sangat tinggi, ataupun ini dikenali sebagai kodokushi seperti yang aku bincangkan dalam video aku sebelum ni. Tapi sebenarnya banyak juga salah faham yang berlaku dengan golongan hikikomori ni, dan antara salah faham yang sering berlaku adalah orang mengatakan hikikomori ni adalah golongan yang pemalas sebab mereka tak nak bekerja. Tapi perkara ni sebenarnya agak tidak tepat, sebab orang yang mengalami masalah hikikomori ni ramai je yang nak hidup seperti manusia biasa. Ada yang suka bekerja, tapi yang menghalang mereka adalah kerana mereka rasa takut untuk berhadapan dengan masyarakat. 俺20歳だ、いい加減何かしないとっていうのがセリで無理やりバイトしたんですよ。その時は見事に誰とも会話できずに、で話しかけられると怖くて頭真っ白みたいに。 Dan sebenarnya ada juga golongan yang mengalami masalah hikikomori ni merupakan orang yang pernah berjaya, tapi bila mereka dibuang kerja, mereka menjadi kemurungan dan mereka pun mengasingkan diri. Jadi bila ditanya kepada golongan hikikomori ni, adakah mereka rasa hidup berkurung dan tak bekerja ni sesuatu yang baik? 70% mengatakan tak, mereka tahu perkara ni bukanlah perkara yang baik, tapi mereka tak ada kekuatan untuk keluar berhadapan dengan masyarakat dan meneruskan hidup seperti biasa. Jadi sebab inilah pihak-pihak yang cuba membantu golongan hikikomori ni
meminta kepada masyarakat supaya tidak memandang negatif kepada orang yang mengalami masalah ni, sebab mereka juga merupakan manusia biasa yang memerlukan bantuan daripada masyarakat, supaya mereka tak rasa takut untuk keluar dan hidup seperti manusia biasa. Jadi walaupun aku rasa masalah hikikomori ni mungkin tak berlaku secara meluas di Malaysia sebagaimana berlaku di Jepun, tapi kita bolehlah mengambil pengajaran daripada masalah ni supaya kita dapat melahirkan masyarakat yang lebih baik dan masyarakat yang lebih mengambil berat antara satu sama lain, supaya tiada dalam kalangan kita merasa takut untuk berhadapan dengan masyarakat. Jadi itu je lah video untuk kali ni. Macam biasa, kalau ada sebarang soalan atau sebarang pandangan, bolehlah tinggalkan komen korang dalam ruangan komen di bawah. So that's all for today. Thank you for watching. Until next time, may peace be upon you.